Mamahna ditinggalkan itu sama Pinky ya kita ya. Pinky ada di Sawah Bengkok. Nyahayu atuh. Ayo atuh. Ayo atuh. Pinky. Nah, di sini kita layang. 3 2 1 go. Go, go. Yahud, bagus Pink. Si Pinky jauh. Pinky! Pinky! Hai. Si Pinky tuh, si Pinky tuh. Pinky! Yahud. Hai, Inta dan Mama. Gah, good job sekali. Sok, calik, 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 calik. Ah, nyokodi itu karena Sawah Bengkok. Ayo Pinky, 1, 2, 3, go! Woohoo! Pinky! Go! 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 Wih, Pinky! Pinky, sini, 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 dekat Sawah Bengkok. Tuh, Pinky di Sawah Bengkok. Pinky coba rescue. Rescue punya Pak Ketuk yang nyangkut di kabel. Tuh. Oke, Pink. Go. Pinky ini urbanisasi, geng. Pinky. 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 Si Pinky nage kade itu. Pinky. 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 Good job. Hey, Pinky. Pinky. Wedding urbanisasi geng di Sawah Bengkok Teja. Persiapan, persiapan, persiapan. Yuk Pinky, Sawah Bengkok dulu. Go. Tapi asal lurus kan. Wah, Pinky-nya GKD itu tuh Pinky. Masuk saung sini Pink. Pinky, yuk. Pinky. Yo. Pinky. Pinky. Beblesatan nama Pak tebi. Pinky. Pinky. Hey, cha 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 cha. Hey, cha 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 cha. Pinky.
Ping. Pinggi. Iya, good job. Wah, sur, Pak. Wah, itu tuh ayam musuhnya tuh. Sikat ping. Sikat ping. Wah, banyak oi teman-teman oi. Wah, mantap nih. Pinggi. Wah, loba loba baladna oi. Ini nih Pinky nih. Pinky. Pinky. Good job. In sawah teh jag. Go. Yuhu. Pinky. Itu jauh kali itu Pinky. Pinky. Moa. Pinky. Pinky. Wuhui. Pinky. Pinky. Hey, Pinky. Good, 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 good. Pinky. Oh, si Pinky. Ya, lacing itu si Pinky. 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 Wah, masih berkeliling, oi. Pinky. Woi, Pinky. Wah, wow, masih lanjut. Pinky. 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 Good job. Hey. Hey, good job. Masih lanjut dia. Kita naik sini. Pinggi. Pinggi. Weh, Pinggi. Good. Hey, sini. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Siapa tak kita ke dia? Pinggi. Good job. Pinggi. Hai entah, mama. Pinky lagi. Go. Pinky. Yahoo. Ke bawah dia. Pinky. Good job. Pinky, sawah bengkok. Pinky, sama teman-teman, kita belasak belusuk kelapa. Ayo siap. Siaping, siaping. Ayo geng. Pinky sama teman-teman. Pinky, kalau Pinky. Pinky. Pinky sini dulu Pinky. Halo si Pinky mau guys dulu Pinky. Hey, Pinky guys kajian lah sok. Si Pinky mati heula euy. Udahlah mantau si Pinky aja lah. Ping. Alah berat. Pinky, aduh. Berat, berat. Pinky. Iya. Wah, wow, si Pinky ngilu, ey. Pinky. Pinky. Yera, Liko. Pinky. Yera, Liko. Si Pinky ini kan itu. Pinky. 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 Eh, Pinky. Good job. Good job.